Kawasan Sijil Pelajaran Malaysia SPM enggan menyambung pelajaran di Terpukau Kera sebagai pempengaruh atau influencer. Dia yang kesal dengan situasi berkenaan mendakwa, hanya 40% influencer di Malaysia menjana pendapatan lumayan dalam kerjaya, manakala selebihnya hanya berpoket kosong semata-mata. kerjaan bahara, termasuklah menjadi seorang pemperang. Namun, populariti kerjaya ini kini menjadi dilema bagi sebilangan besar pelajar lepasan SPM yang dilaporkan lebih cenderung memilih kerjaya ini berbanding melanjutkan pengajian ke institusi pengajian tinggi. Satu kajian yang dilaporkan oleh bernama mendedahkan dapatan mengejutkan tentang hal tuju lepasan SPM. Daripada 1,000 responden berusia 18 hingga 20 tahun, hanya 51 peratus yang mahu melanjutkan pelajaran. Selebihnya, 39 peratus yang memilih untuk terus bekerja, manakala 10 peratus lagi langsung tiada perancangan. Kajian oleh Pusat Penyelidikan Undian Universiti UCSI pada Mac lalu itu turut mendapati pilihan utama mereka yang tidak berminat menyambung pengajian ialah menjadi pempengaruh media sosial iaitu 34%. Kerjaya ini menjadi tumpuan ialah ekonomi gig seperti e-panggilan sebanyak 26% memudahkan perniagaan sendiri 22% manakala 8% lagi kekal tanpa perancangan masa depan. Kini bersama saya, Sofia, wawancara anda pada hari ini ingin menemu ramah Khairul Jadi, pada pandangan saudari, apakah kesan apabila, apabila seorang pelajar ingin menjadi pempengaruh pada usia muda? Terima kasih atas soalan yang diajukan. Pada pendapat saya, kesan apabila seorang memilih, seorang pelajar memilih untuk menjadi pempengaruh pada usia yang muda, dapat memberi gangguan terhadap pembelajarannya. Hal ini dikatakan demikian kerana memikul tanggungjawab sebagai pempengaruh memerlukan komitmen dan tenaga yang tinggi. Hal ini boleh menyebabkan mereka tidak memberikan tumpuan yang penuh dalam kelas dan tidak menyelesaikan tugas yang diberikan oleh guru dengan baik serta dapat memerosotkan pencapaian akademik. Saya Farhana Kamilisa binti Roslan dan bersama saya Saudari Nur Alia Safia pada hari ini kami akan membincangkan tentang isu yang menjadi fenomena dalam dunia pendidikan. Pada pandangan saudari, apakah punca-punca pelajar lepasan SPM lebih tertarik untuk menjadi pempengaruh berbanding menyambung pelajaran di institusi pengajian tinggi? Pada pandangan saya, Pengaruh sosial yang sangat kuat menjadi punca utama mengapa remaja pada masa kini ingin menjadi pempengaruh. Seperti kita tahu, remaja pada masa kini dibesarkan dengan pelbagai platform seperti TikTok, Instagram dan juga YouTube. Mereka lebih nampak ataupun mereka lihat pempengaruh ini lebih popular dan juga boleh berjaya walaupun sambung pelajaran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nur Akilah bersama saudari Farhana dan saudari Arya dalam perbincangan tentang isu pelajar lepasan SPM yang ingin menjadi pempengaruh. Sebelum saya mengajukan soalan, izinkan saya menyampaikan serangkap pantun. Ke kota ilmu langkah diatur, buku dibawa setiap pagi, ilmu dicari hidup teratur, jangan leka populariti. Jadi soalan yang saya ingin ajukan ialah apakah langkah-langkah untuk menggalakkan pelajar menyambung pelajaran di Institut Pengajian Tinggi berbanding menjadi tempangan. Sila. Terima kasih Saudari Akila. Pada pendapat saya, institusi pendidikan memainkan peranan penting dalam menggalakkan pelajar-pelajar lepasan SPM untuk menyambung pelajaran di pendidikan tinggi berbanding memilih untuk menjadi pempengaruh. Hal ini dikatakan demikian kerana mereka lebih banyak meluangkan masa di sekolah Sebagai contohnya, institusi pendidikan haruslah menganjurkan hari terbuka dan juga pameran pendidikan yang aktif. Hal ini dikatakan demikian kerana apabila pameran pendidikan diadakan, pasti langkah ini akan dapat dicapai. Sebagai contohnya, boleh diadakan di sekolah-sekolah, bukan sahaja di kampus. Selain itu juga, pelajar dan ibu bapa dapat mengetahui maklumat yang lebih lanjut tentang bidang yang ditawarkan. Terima kasih atas pandangan yang diberikan oleh saudari Farhana sebentar tadi. Pada pandangan saya pula, pihak kerajaan boleh memperkasakan atau memperluaskan bidang TVET ini. Institusi pendidikan tinggi teknikal dan vokasional perlu diperkasakan dalam bidang pendidikan kini. Hal ini dikatakan demikian kerana Program ini sangat-sangat penting kepada pelajar yang tidak cenderung ke arah akademik. Selain itu, pihak kerajaan juga boleh membantu dari segi kewangan dengan memberi biasiswa dan juga pinjaman kepada murid-murid atau remaja yang kurang yang kurang dan yang kurang dalam bidang kewangan. Bagaimana pula dengan pandangan saudari? Saya sangat bersetuju dengan pendapat saudari tentang TVET dalam menggalakkan pelajar untuk menyambung pengajian di institusi pengajian tinggi. Pada pendapat saya pula ialah menawarkan kerjaya yang sesuai dengan pasaran terkini. Sebagai contohnya teknologi dan uh, digital. Hal ini dia kerana mereka akan lebih yakin untuk, untuk lebih yakin untuk Uh, menyambung pelajaran kerana mereka yakin mereka akan dapat pekerjaan pada suatu masa nanti. Baiklah, terima kasih atas jawapan yang diberikan. Sekian sahaja perbincangan kita. Assalamualaikum dan jumpa lagi. Ya, um, saya ingin bertanyakan soalan tentang punca-punca pelajar menjadi pempengaruh selain melanjutkan pelajaran ke institusi pengajian tinggi. Terima kasih atas soalan yang diajukan. Pada pendapat saya, antara punca-punca pelajar lepasan SPM lebih memilih untuk menjadi pempengaruh berbanding menyambung pelajaran di institusi pengajian tinggi kerana keinginan mendapatkan pencerahan segera iaitu budaya instan. Budaya instan ialah pola pikir atau kebiasaan masyarakat yang inginkan sesuatu dengan cepat dan mudah tanpa melalui proses yang panjang. Budaya instan ini memupuk mentaliti di mana nilai diri diukur berdasarkan jumlah yang terbanyak di media sosial Belajar melihat kejayaan pengaruh lain yang mendapat populariti dengan cepat tanpa memahami usaha atau strategi di sebaliknya. Hal ini mendorong mereka untuk menghasilkan kandungan sensasi atau provokatif. Kandungan yang dihasilkan bukan berdasarkan kualiti atau nilai pendidikan, malah semata-mata di media sosial belajar melihat kejayaan pengaruh lain yang mendapat populariti dengan cepat tanpa memahami usaha atau strategi di sebaliknya. Hal ini mendorong mereka untuk menghasilkan kandungan sensasi atau provokatif. Kandungan yang dihasilkan bukan berdasarkan kualiti atau nilai pendidikan, malah semata-mata untuk menarik perhatian segera. Selain itu, mereka menganggap menjadi pengaruh sebagai kerjaya yang mudah yang menjanjikan populariti dan uang tanpa perlu melalui proses pendidikan formal yang panjang dan melelahkan. Akibatnya, mereka mungkin mengabaikan pelajaran dan menghasilkan kandungan media sosial sehingga menjejaskan akademik. Kesimpulannya, budaya instan tidak hanya mempromosi mengubah pandangan pelajar terhadap ke kejayaan. Mereka melihat menjadi pengaruh sebagai tiket cepat menuju kemasyuran dan kekayaan. Tanpa menyadari bahawa di sebalik terkenal tersebut tersembunyi risiko psikologi dan pendidikan yang serius. Baiklah, terima kasih. Soalan seterusnya adalah apakah punca-punca anak Maafkan saya Apakah kesan um, golongan muda Menjadi pempengaruh pada usia muda? Terima kasih saudari Akila. Kesan apabila seorang pelajar Menjadi pempengaruh pada usia yang muda Tanpa pengurusan yang putus, Kandungan hiburan yang mereka hasilkan Seringkali cenderung untuk menjadi negatif Dan kontroversi bagi mendapatkan perhatian Sebagai contoh, mereka mungkin menerangkan video yang memalukan atau membuli individu lain atas nama hiburan atau cabaran. Selain itu, ada yang mempamerkan gaya hidup mewah dan boros secara berlebihan. Meskipun ia tidak mencerminkan relatif mereka semata-mata untuk menarik pengikut. Kandungan seperti ini secara tidak langsung mempromosikan tingkah laku yang tidak sihat dan tidak bermoral kepada masyarakat. Khususnya di kalangan remaja dan pelajar lain yang melihat pengaruh tersebut sebagai idola. Mereka mungkin terpengaruh dan menganggap perbuatan itu sebagai sesuatu yang normal dan boleh diterima. Akhirnya, keadaan ini menghakis sembilan nilai etika dan moral dalam masyarakat. Tingkah laku yang tidak beretika menjadi normal dan dihargai manakala nilai positif seperti kesopanan dan hormat menghormati diabaikan. Ini memberikan kesan jangka panjang yang menyumbangkan terhadap pembentukan sosial generasi muda. Baiklah, terima kasih atas jawapan yang diberikan bersama saudari Baiklah, sekarang kita akan menghubungi saudari Alia Assalamualaikum saudari Alia Waalaikumsalam saudari Akila Baiklah, soalan yang saya ingin ajukan ialah apakah punca pelajar ingin menjadi pempengaruh selain melanjutkan pelajaran ke institusi pengajian tinggi? Bagi pandangan saya, antara punca-punca remaja ini menjadi berpengaruh berbanding penyambung pelajaran ke institut pengajian tinggi adalah kurang minat terhadap akademik. Ada segenika remaja yang kurang minat terhadap dunia akademik kerana mereka beranggapan bahawa menyambung pengajian di institut pengajian tinggi memerlukan isu yang tinggi, masa yang panjang serta melibatkan komitmen yang membebankan. Mereka lebih cenderung menjadi jalan yang dianggap mudah dan menyeronokkan seperti menjadi pengaruh media sosial yang tidak memerlukan kelayakan akademik tetapi mampu memberikan kelayakan lumayan dalam masa yang singkat. Seterusnya, para remaja kurang kesedaran masa depan. Selain itu, terdapat juga remaja yang kurang mempunyai kesedaran mengenai kepentingan ilmu dan pendidikan tinggi dalam menentukan hala tujuh hidup. Mereka terlalu memikirkan keseronokan jangka pendek seperti populariti, gaya hidup mewah dan pengiktirafan masyarakat di media sosial tanpa mengambil kira cabaran jangka panjang. Hal ini menyebabkan mereka memilih untuk mengejar terkenal sebagai pempengaruh berbanding menaburkan masa bagi menuntut ilmu yang lebih menjamin masa depan. Baiklah, um, seterusnya apakah kesan mereka menjadi pempengaruh pada usia yang muda? Terima kasih atas soalan yang diajukan saudari Akila. Pada pandangan saya, antara kesannya adalah masa depan tidak stabil. Kerjanya sebagai pengaruh sebenarnya tidak menjamin masa depan yang kukuh kerana populariti mereka sangat bergantung kepada trend semasa dan minat pengikut. Sekiranya kandungan yang dihasilkan tidak lagi relevan atau muncul kesan baru, jumlah pengikut boleh merosot dengan cepat. Keadaan ini boleh menyebabkan pendapatan mereka tidak konsisten Lalu menjadikan masa depan mereka tidak menentu berbanding mereka yang memiliki kelayakan akademik Dan kerjaya profesional yang lebih stabil Selain itu, kesannya adalah terlepas peluang akademik Remaja yang terlalu fokus mengejar populariti sebagai pengaruh juga berisiko untuk terlepas peluang menimba ilmu di peringkat lebih tinggi hal ini bermakna mereka mungkin tidak memperoleh kelayakan akademik yang boleh membuka lebih banyak pilihan kerjaya mas pada masa hadapan jika populariti mereka menurun atau kerjaya sebagai pempengaruh tidak lagi relevan mereka mungkin menyesal kerana tidak melanjutkan pelajaran yang mampu memberikan jaminan hidup yang lebih terjamin Baiklah atas, um, terima kasih atas jawapan. Terima kasih saudari Aida. Sama-sama saudari Aida. Kesimpulannya, apa yang kami dapat dalam perbincangan ini ialah kerjaya sebagai pempengaruh boleh dijadikan sampingan, tetapi pendidikan tinggi tetap menjadi asas utama untuk memastikan remaja memiliki ilmu layakan dan hala tuju hidup yang stabil. Selain itu, remaja yang berilmu lebih dihormati dan berpotensi menyumbang kepada masyarakat berbanding hanya mengejar populariti kosong yang tidak memberi manfaat jangka panjang. Seterusnya, kesedaran tentang kepentingan pendidikan akan membantu remaja menilai semula pilihan hidup mereka agar tidak terperangkap dalam dunia sementara melangkar Sebaliknya melangkar masa depan yang lebih berjaya dan bermakna. Okay. Remaja perlu sedar bahawa populariti sebagai pempengaruh hanyalah bersifat sementara. Manakala ilmu pengetahuan yang diperoleh melalui pengajian tinggi akan menjadi bekalan sepanjang hayat untuk menjamin masa depan yang lebih cerah dan terjamin. Selain itu, menuntut ilmu di institusi pengajian tinggi bukan sahaja memberikan kelayakan akademik tetapi juga membentuk jati diri, disiplin serta kemahiran profesional yang tidak dapat diperoleh melalui dunia glamour media sosial semata-mata. Pendidikan tinggi memberikan peluang pekerjaan yang lebih luas dan menjamin kestabilan ekonomi berbanding kerjaya sebagai pempengaruh yang penuh dengan ketidakpastian. Selain itu, Remaja harus menyedari bahawa ilmu merupakan aset paling berharga yang tidak dapat ditarik balik. Sedangkan populariti media sosial boleh hilang pada bila-bila masa. Seterusnya, dengan menyambung pengajian ke institusi pengajian tinggi, remaja bukan sahaja dapat membina masa depan peribadi, malah mampu menjadi ejen perubahan positif untuk keluarga, masyarakat dan negara. Oleh itu, Remaja yang memilih jalan pendidikan akan lebih bersedia menghadapi era cabaran globalisasi. dah ulang kaji ke belum belum mari sudah video kami. Kami berharap video ini dapat memberi manfaat dan pencerahan kepada semua lapisan masyarakat. Sebarang persamaan dengan individu atau peristiwa nyata, sama ada yang masih hidup atau yang telah meninggal dunia, adalah kebetulan semata-mata. Eh, dah lah tu. Kan dah insaf tadi. Eh, iyalah. Cuba tengok cerita.